Assalamualaikum dan selamat petang semua. Terima kasih kerana terus setia bersama kami di saluran berita RTM My Freeview 1, 2 dan 3. Anda sekarang sedang menyaksikan Pastikan saya bersama saya, Sahih Samsudin. Hari ini edisi Jumaat 22 Oktober 2021 bersamaan dengan 15 Rabiul Awal 1443 Hijri Ingat. Pastikan saya baru kongsi, tak pasti jangan kongsi. Baik kita mulakan dengan perkembangan kes COVID-19 yang direkodkan pada hari ini di Malaysia. Ini yang terkini untuk 22 Oktober 2021. 6,630 kes yang telah direkodkan pada hari ini. Manakala kes baru yang dilaporkan dengan jumlah kumulatif kes COVID-19 di Malaysia secara kumulatifnya adalah sebanyak 2,420,222 kes. Dan juga hari ini adalah laporan harian pemberian dos vaksin setakat 21 Oktober 2021. Jumlah dos yang telah diberikan adalah sebanyak 235,607 dos. Baik, ini adalah jumlah kumulatif pemberian dos vaksin setakat 21 Oktober 2021, 11:59 malam adalah sebanyak 48,673,215 dos. Manakala seterusnya, ini adalah peratusan vaksinasi populasi dewasa Malaysia setakat 21 Oktober 2021 adalah sebanyak 94.3% iaitu 22,84,594 individu yang telah lengkap divaksinasi. Manakala sekurang-kurangnya satu dos pula adalah sebanyak 97.4% mewakili 22,792,916 individu. Baik, HKL ingin memaklumkan bahawa mesej tular yang menyatakan seorang pakar bedah HKL meninggal dunia akibat vaksin pada 3 September 2021 seperti yang ditularkan adalah mesej palsu. Tiada pakar bedah HKL Hospital Kuala Lumpur bernama Dr Syafawati yang meninggal dunia seperti yang didakwa. Orang ramai adalah dinasihatkan supaya tidak mempercayai berita yang ditularkan. Ingat pastikan sahih baru kongsi, tak pasti jangan kongsi. Untuk makluman, hasil pemantauan pihak MBSA di kawasan Seksyen 13 didapati tidak berlaku banjir kilat. Hantaran video yang dibuat naik merupakan video kejadian banjir kilat yang berlaku sebelum ini. Majlis Perbandaran Shah Alam memohon semua pihak supaya tidak menularkan video atau menyebarkan maklumat yang kurang tepat dan sahih kerana ini boleh menimbulkan kegusaran dan kekeliruan di kalangan masyarakat Pihak MBSA melalui unit pantas akan memantau hotspot banjir sebagai langkah berjaga-jaga. Menurut bahagian hub halal Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, untuk makluman, tular yang telah diubah suai oleh pihak yang tidak bertanggungjawab tersebut adalah tidak benar. Jakim menegaskan bahawa premis makanan tea live yang diusahakan oleh syarikat Loop Integrated Senyum Berhad merupakan pemegang sijil pengesahan halal Malaysia SPHM yang masih sah. Baik, ini adalah perkembangan perintah kawalan diperketatkan. Setelah meneliti penilaian risiko yang dijalankan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM serta tren jangkitan COVID-19, Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD akan dilaksanakan di lokaliti-lokaliti seperti yang berikut. Di Pahang, Kampung Orang Asli Ruai, Mukim Batu Talam, Raup, Pahang yang akan bermula pada hari ini 22 Oktober 2021 dan tarikh tamat PKPD pada 4 November 2021. Pesawat tentera udara Republik Singapura yang dilihat terbang rendah di ruang udara Pasir Gudang, Johor sejak awal bulan ini merupakan sebahagian daripada aset terlibat dalam latihan ketenteraan negara anggota Perjanjian Pertahanan Lima Negara FPDA Panglima Angkatan Tentera Malaysia ATM General Tan Sri Effendi Buang berkata, exercise bersama Gol 2021 itu berlangsung sejak 8 Oktober lepas sehingga Isnin lepas selain terlibat dalam acara terbang lintas Flypast sempena sambutan 50 tahun FPDA. Katanya sepanjang latihan semua pesawat tentera anggota FPDA iaitu Australia, New Zealand dan United Kingdom ditempatkan di Singapura manakala pesawat tentera udara di Raja Malaysia TUDM ...operasi dari pengkalan udara di dalam negara. Afendi berkata penerbangan semua pesawat terlibat... ...mendapat kelulusan diplomatik bagi tujuan latihan... ...dan kawasan ruang udara Pasir Kudang... ...merupakan laluan penerbangan yang dibenarkan... ...sewaktu latihan berkenaan berlangsung. Orang ramai dinasihatkan supaya tidak membuat... ...sebarang spekulasi yang boleh menimbulkan kekeliruan... ...serta kegusaran dalam kalangan masyarakat Malaysia... ...amnya dan rakyat Johor terutamanya. Polis menahan seorang lelaki kerana disyaki memalsukan dokumen pengenalan diri yang digunakan untuk pendaftaran talian telefon prabayar membabitkan kerugian sebanyak RM3,882. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komisil JSJK Bukit Aman, Dato' Muhammad Kamarudin Muhammad Din, berkata suspek berusia 32 tahun itu ditahan di sebuah rumah di Kota Baru, Kelantan. Katanya penahanan suspek turut membawa kepada rampasan tiga unit telefon bimbit, enam kad SIM dan beberapa peralatan komputer untuk membantu siasatan. Siasatan awal mendapati suspek mengubah suai butiran kad pengenalan miliknya dengan memasukkan maklumat pelanggan pasca bayar yang berdaftar dengan sebuah syarikat telekomunikasi kad pengenalan itu kemudian digunakan untuk membuka akaun baru prabayar di syarikat telekomunikasi yang sama. Selepas akaun baru dibuka, suspek akan mendaftarkan nombor itu ke dalam aplikasi disediakan syarikat telekomunikasi. Selepas pendaftaran berjaya, sistem akan beranggapan nombor baru itu adalah milik pelanggan sedia ada dan akan membenarkan transaksi peminan kredit dari nombor pasca bayar ke nombor prabayar ditentukan suspek. Beliau berkata sehingga kini syarikat telekomunikasi berkaitan mengalami kerugian 3, rm ringgit akibat pemindahan kredit secara tidak sah. Penahanan suspek berjaya menyelesaikan sekurang-kurangnya 8 kes membabitkan modus operandi sama. Suspek direman hingga Sabtu ini mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Kerajaan memutuskan melanjutkan pemberian dos penggalak booster dos kepada individu yang telah mendapat dos lengkap vaksin sekurang-kurangnya 3 bulan lalu. Menurut menteri kesihatan Khairi Jamaluddin, individu tersebut akan diberikan dos penggalak vaksin Coronavi yang mana keutamaan adalah kepada warga emas berumur 60 tahun dan ke atas. Sebagai permulaan, pemberian dos penggalak secara heterologius ini akan diberikan kepada individu berumur 60 tahun ke atas. Ia dilakukan secara sukarela dan percuma di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK. Sebagai permulaan, pelaksanaan pemberian dos penggalak bagi penerima vaksin Sinovac yang layak akan dimulakan pada 22 Oktober secara berfasa di seluruh negara tambahnya lagi mereka yang layak akan dimaklumkan melalui aplikasi My Sejahtera dan melalui pesanan ringkas kepada nombor telefon yang berdaftar. Suntikan dos ketiga dan dos penggalak vaksin COVID-19 boleh didapati di klinik-klinik kesihatan kerajaan terpilih, hospital swasta dan klinik-klinik swasta. Bagi mereka yang layak, bolehlah menghubungi klinik terbabit terlebih dahulu jika ingin mendapatkan janji temu. Senarai nama klinik kesihatan kerajaan, klinik dan hospital swasta akan dimaklumkan kepada orang ramai dari semasa ke semasa melalui saluran media masa dan media sosial untuk memudahkan proses janji temu. Seperti yang tertera di kaca TV anda adalah senarai PPVGp yang terlibat dengan program dos penggalak warga emas bahagian Kuching Sarawak. Baik saudara-saudari, kita akan berhenti berehat seketika dan akan kembali selepas ini. Saksikan siaran langsung Pelancaran Keluarga Malaysia dari Kuching, Sarawak yang akan disempurnakan oleh yang amat berhormat, Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Perdana Menteri Malaysia. Sabtu 23 Oktober 2021, pukul 7.30 malam. Ayo kita zahirkan impian bersama menjunjung semangat yang bernama Keluarga Malaysia. Istimewa hanya di TV1, saluran berita RTM dan penstriman langsung di aplikasi RTM Click. Hai, jangan lupa untuk saksikan segmen optik istimewa bersama dengan yang berhormat Datuk Sri Dr. Adham Baba, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi. Saksikan Cilegon Opik dalam Selamat Pagi, pagi Malaysia. Indu masa kesi Jadi, tu, Betul-betul rasa kehilangan lah. mau tak ada, Ayuh tak 16 memberi impak kepada rakyat. Kisah mereka kami kongsikan. Harapan mereka kami suarakan. Semuanya dalam laporan eksklusif menjelang bajet 2022 22 hingga 28 Oktober di Berita Perdana. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami di saluran berita ATM dan juga dipastikan saya ingat, pastikan saya baru kongsi, tak pasti jangan kongsi. Timbalan yang di Pertuan Agong Sultan Nazrin Muzidin Shah bertitah bahawa Raja Pemerintah yang arif tidak memerlukan sebarang tambahan kuasa jika tiga hak sebagai Raja berperlanggaan dikendalikan secara bijaksana dan berhemah. Tiga hak tersebut ialah hak untuk menyampaikan nasihat dan pandangan, hak untuk memberikan galakan dan dorongan serta hak untuk memberi peringatan dan teguran. Raja memerintah bukan mentadbir. Tetapi bertanggungjawab mengawasi dan memastikan berlakunya pentadbiran yang adil, lagi saksama, teratur, lagi telus hendaklah berperanan sebagai penimbang tara yang bijak kepada cabang-cabang perundangan eksekutif dan kehakiman penggubalan dasar pengurangan risiko bencana kebangsaan akan dapat memperkasa pengurusan dan memperhebat kesiapsiagaan risiko bencana negara ia juga dapat meningkatkan pelaburan dalam inisiatif pengurangan risiko bencana dari aspek kapasiti sumber manusia pemerkasaan institusi perluasan langkah mitigasi dan aplikasi teknologi yang saya kasihi kesemua strategi pelan tindakan dan program yang terkandung dalam NRR itu akan diperluaskan kepada semua sektor dalam negara antaranya termasuklah sektor pembangunan ekonomi pendidikan dan kesihatan langkah ini berpandukan instrumen Global Sendai Framework for Disaster Risk Reduction dan Paris Agreement for Climate Change sebagai ikhtiar negara mencapai aspirasi Sustainable Development Goals ataupun SDG. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM memutuskan penerima vaksin Sinovac yang telah lengkap di vaksin sekurang-kurangnya 3 bulan untuk mendapatkan suntikan dos penggalak jenis kombinati keluaran syarikat Pfizer-BioNTech. Untuk memperluaskan program booster dos penggalak kita kepada mereka yang menerima vaksin Sinovac 3 bulan akan diberikan heterologus vaksin Pfizer. Dan kita harap bahawa apabila anda dapat janji temu melalui MySejahtera, anda akan pergi untuk dapat booster dos yang akan merangsang lagi sistem imun kita. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan membentangkan SOP Pilihan Raya Negeri Melaka pada mesyuarat jawatan kuasa khas pengurusan pandemik COVID-19 pada hari ini. Adalah memastikan bahawa apa yang telah berlaku pada waktu Sabah tidak akan diulangi. Cuma saya ingin membuat sedikit pandangan di Sabah tempoh hari kita belum lagi ada vaksinasi. Ya. Jadi kita buat penilaian risiko berdasarkan kepada adanya vaksinasi. Tapi kita juga terima hakikat bahawa di Sabah tempoh hari tidak ada penularan Delta uh, ataupun varian Delta. Jadi kita ambil kira semua perkara ini. Tiada pencerobohan penggalan data MySejahtera dilaporkan. Sebaliknya, Khairi menegaskan ia hanya penyalahgunaan antara muka pengatur caraan aplikasi API oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Kita akan memastikan dengan kerjasama daripada National Cyber Security Agency NAKSA bahawa tahap keselamatan security dalam MySejahtera itu dapat ditingkatkan lagi. Saya ingin tegaskan bahawa tidak berlaku pencerobohan kepada database ataupun pengkalan maklumat MySejahtera. Apa yang berlaku adalah hanya penyalahgunaan API tetapi pencerobohan pengkalan maklumat MySejahtera itu tidak berlaku dan ini disahkan melalui ujian dan semakan yang dibuat oleh Naksa. Sejak 18 Mac 2020 hingga 10 Oktober lalu, polis telah membuka 324 kertas siasatan membabitkan kes penyebaran berita palsu atau berita yang boleh mengakibatkan kegusaran awam. Kementerian Komunikasi dan Multimedia sentiasa cakna dan bersiap sedia dalam membendung penyalahgunaan media sosial khususnya aplikasi WhatsApp dan Facebook yang mampu mencetuskan kegusaran dalam kalangan orang ramai. Antara strategi yang dilaksanakan adalah menerusi kaedah mendidik, mencegah dan memkuatkuasakan undang-undang. Kesemua negara anggota pengaturan pertahanan lima kuasa FPDA menyuarakan komitmen terhadap lima aspek bagi menjamin keselamatan serantau bagi tempoh 10 tahun akan datang. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata, ini termasuk pengenalan aset pertahanan terbaru generasi kelima dan peningkatan misi menentang keganasan serta keselamatan maritim. Selain Malaysia, empat lagi negara anggota FPDA ialah Singapura, Australia, New Zealand dan Britain. Menurut Datuk Seri Hishamuddin, kerjasama yang memasuki tahun ke-50 ini dilihat kekal relevan untuk tempoh 10 tahun akan datang sehingga 2031 bagi memperkukuh aspek keselamatan. Beliau berucap pada sambutan 50 tahun FPDA dan mesyuarat Menteri-Menteri Pertahanan FPDA ke-11 di Ibu Negara. Kementerian Kesihatan KKM mengambil pendekatan tidak membenarkan kebebasan tertentu dinikmati individu yang lengkap divaksin kepada kumpulan anti-vaksin. Dewan Negara diberitahu. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata kebebasan yang disekat, yang disekat itu hanya dituju kepada mereka yang enggan menerima vaksin COVID-19. Beliau berkata terdapat dua kumpulan yang harus dibezakan iaitu mereka yang tidak boleh menerima vaksin disebabkan masalah kesihatan dan mereka yang enggan menerima vaksin. Dimaksudkan di sini bukan kerajaan yang menyusahkan mereka kumpulan anti vaksin tapi sebenarnya pilihan mereka yang menyusahkan mereka sendiri iaitu mereka tidak mengambil vaksin dan enggan menerima vaksin dan tidak ingin mendengar hujah saintifik dan akhirnya tidak akan mendapat kebebasan yang sama seperti rakyat dan penduduk yang telah menerima vaksin. Justru Khairi berharap dengan adanya sekatan kebebasan itu, ini adalah cara lebih berhemah daripada kerajaan meletakkan undang-undang memaksa kumpulan terbabit mengambil vaksin. Selaras dengan teras kelima dasar sains teknologi inovasi negara DSTIN 2021-2030, penganjuran program Big Bang Astronomi 2021 bakal menyemarakkan pembudayaan dan pengaplikasian sains, teknologi dan inovasi STI. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Dr. Adam Baba berkata program yang julung kali diadakan di planetarium negara itu bertemakan Women in Space bermula hari ini hingga 30 November depan berperanan sebagai pencetus budaya celik, sains dan teknologi sejak usia muda serta meningkatkan daya saing masyarakat mesti mengalu-alu dan memohon supaya bergiat serta menekankan peranan wanita dalam sains angkasa mesti juga memberi pengiktirafan kepada wanita supaya merancakkan lagi usaha agar lebih ramai bakat muda dalam kalangan wanita dalam industri atau ruang angkasa Pengurusi Majlis Pemulihan Negara MPN Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata Majlis Pemulihan Negeri perlu ditubuhkan di setiap negeri bagi mempercepatkan proses pemulihan negara pasca pandemik. Beliau berkata majlis itu boleh menjadi jambatan antara kerajaan negeri dan persekutuan bagi melancarkan proses pemulihan yang dirancang. Menurutnya dalam beberapa sesi dialog sebelum ini antara perkara yang dibangkitkan oleh peserta berhubung majlis pemilihan negara adalah mengenai kaitannya dengan kuasa kerajaan negeri serta pihak berkuasa tempatan PBT dan bukannya melibatkan kuasa persekutuan sahaja. Oleh itu bagi mempercepatkan proses pemilihan, beliau berharap kerajaan-kerajaan negeri dapat menubuhkan majlis itu dan ia mempermudahkan urusan MPN. Banjir awal pagi yang melanda Taman Perumahan Taman Dataran Abadi di Kampung Labu lanjut di Sepang semalam adalah lebih teruk daripada yang pernah dialami pada 2019. Susulan paras air naik secara mendadak ketika rata-rata penduduk sedang nyenyak tidur. Tinjauan di lokasi kejadian mendapati hampir keseluruhan kawasan taman itu digenangi air dan terdapat beberapa buah kenderaan gagal dibawa keluar. Ekoran air naik secara deras dan mendadak. Muhammad Zul Nasri Muhammad Hani 45 tahun berkata, situasi banjir kali ini merupakan pengalaman seumur hidup yang tidak akan dilupakan memandangkan air naik mendadak sehingga ke paras pinggang di dalam rumahnya. Seorang lelaki mengaku menerima upah RM100 sehari dengan bekerja sebagai penghantar air ketum di kawasan Wakaf Merah, Tendong dan Bunut Susu di sini. Pendedahan dibuat lelaki berusia 24 tahun itu hasil soal siasat selepas ditahan polis bertekadkan Kampung Pandang Embun. Tendung kira-kira tujuh setengah malam. Ketua Polis Daerah Pasir Mas ACP Muhammad Nasaruddin Muhammad Nasir berkata, lelaki itu turut mendedahkan dia bekerja dengan seorang tokan bernama Tan yang juga penduduk tempatan. Beliau berkata susulan maklumat itu bahagian siasatan jenayah narkotik ibu pejabat polis daerah Pasir Mas akan melakukan siasatan lanjut bagi mengenal pasti siapa Tan. Lelaki itu mempunyai tiga rekod lampau berkaitan dadah, manakala ujian air kencing pula mendapati dia positif dadah jenis metafetamin. Baik saudara-saudari, kita akan berhenti berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini. Saya Sally. Saya mula mengenali Brian hampir tiga bulan lalu melalui media sosial. Brian merupakan seorang pelajar di sebuah kolej swasta. Tak sampai sebulan, hubungan kami mula serius. Satu hari, Brian menghubungi saya. Katanya, dia menghidap bara otak dan memerlukan kos rawatan sebanyak RM30,000. Tanpa berfikir panjang, saya pun memasukkan RM30,000 ke dalam akaun milik rakannya. Setelah beberapa jam, Brian hilang dan saya gagal menghubunginya. Ketika itu saya sedar, saya telah ditipu. Pastikan laman sesawang seseorang itu wujud dan mereka tidak menyamar bagi individu lain. Elakkan daripada terpengaruh dengan sebarang pujuk rayu di internet. Laporkan kepada pihak polis. Awas, jangan terpedaya. Pelbagai gerak kerja dan usaha merentas kementerian dan agensi diatur bagi memudah cara pelaksanaan program dan inisiatif untuk rakyat dengan pantas dan berkesan. Ini merupakan usaha mencari kebersamaan agar pemegang taruh utama iaitu keluarga Malaysia merasai nikmatnya. Kementerian-kementerian melalui penyelarasan berterusan telah merangka pelbagai inisiatif dan usaha bagi memastikan tidak ada keluarga Malaysia yang akan ketinggalan atau no one will be left behind. Seramai 10,000 skuad anggota skuad keluarga Malaysia telah bersedia untuk digerakkan ke segenap pelusuk negara bagi membantu rakyat yang terkesan ekoran pandemik. Kita berson kembali. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami di saluran berita RTM. Anda sekarang sedang menonton Pastikan Saya edisi Jumaat. Baik, jangan lupa saksikan Inklusif pada malam ini sejurus selepas habis berita perdana di saluran berita RTM dan juga di TV1. Bagi mereka yang tidak mempunyai akses untuk saluran berita dan juga TV1, anda boleh muat turun aplikasi RTM Klik dan menonton kami di mana sahaja kita berada. Baik, tajuk Inklusif pada hari ini 100 hari mendepani Baik, pertandingan video pendek tema membangun kesejahteraan psikologi dan spiritual masyarakat. Pertandingan ini dibuka kepada semua untuk menyelahkan bakat dan kreativiti. Video pendek sempena Bulan Kesejahteraan Psikologi dan Spiritual 2021 Institut Pengajian Islam dan Dakwah Sabah IPDAS. Tarikh tutup penyertaan adalah pada 23 Oktober 2021. Hadiah berupa wang tunai menanti anda RM1,000 bagi tempat pertama, RM800 bagi tempat kedua, manakala RM500 bagi tempat ketiga. Jadi ayuh sama-sama masuk pertandingan ini sebelum tarikh tamat pada esok hari. Baik, seterusnya Pertandingan Ceritalah Ayah tarikh tutup penyertaan pada 30 Oktober 2021. Hadiah wang tunai menanti anda di mana Johan boleh membawa pulang RM1000, manakala naib Johan RM700, tempat ketiga pula RM500 dan hadiah sagu hati akan diberikan kepada 3 orang sebanyak RM300. Anda juga boleh mengimbas aplikasi kod QR yang tertera di kaca TV anda untuk mendapatkan informasi yang lebih lanjut mengenai pertandingan ini. Seterusnya, pertandingan video pendek seni budaya dan nilai murni. Buat uh, hadiah wang tunai juga menanti anda iaitu ini ada sedikit banyak iaitu Johan sebanyak RM3,000, Naib Johan RM2,000 manakala tempat ketiga RM1,000. Anda boleh mengimbas aplikasi kod QR yang tertera di kaca TV anda untuk mendapatkan informasi yang lebih lanjut dan tepat. Seterusnya, Majlis pelancaran Dasar Kebudayaan Negara 2021 Negara Maju Rakyat Berbudaya yang akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob Perdana Menteri pada 26 Oktober 2021 bertempat di Kompleks Kraft di Kuala Lumpur pada pukul 8.30 malam anda juga boleh saksikan di Facebook Live Kementerian Pelancongan Seni Budaya Malaysia. Baik, bagi mereka yang ingin pergi ke Zoon Negara pada hujung minggu ini, anda boleh merancang dan juga pergi ke Zoon Negara. Operasi Zoon Negara adalah antara daripada pukul 9 pagi hingga 5 petang setiap hari dan jangan lupa untuk mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Baik, seterusnya, Festival Seni Hidup Sempena Budaya Komuniti Living Artists Cultural Festival ada dua jenis uh, virtual expen, uh, exhibition iaitu origami workshop dan juga virtual exhibition anda boleh layari pada 30 Oktober 2001 hari Sabtu 2 petang hingga 3 petang iaitu origami craze Malaysian Dagger to be conducted by Mr. Nicholas Lau manakala pada 31 Oktober 2001 pada hari Ahad 2 petang hingga 3 petang origami kuih talam uh, sejenis kuih tradisional negara kita Baik, seterusnya, Festival Kedah Tua 2021, Wacana Kedah Tua 26 hingga 27 Oktober 2021 yang akan berlangsung pada pukul 9 pagi hingga pukul 5:30 petang dan juga di Zoom meeting. Untuk mendapatkan informasi yang lebih lanjut, anda boleh memasuki Jabatan Warisan Negara Facebook untuk mendapatkan info yang lebih tepat. Baik, seterusnya Festival Seni Hidup, Living Arts Cultural Festival, itu webinar perayaan wangkang antara mitos dan kepercayaan. Webinar wangkang celebration between myths and belief). Panel utama yang bahagia datuk Ronald Gan, manakala panel kedua Encik Cedric Tan. Untuk maklumat lanjut, anda boleh layari Jabatan KKN untuk mendapatkan maklumat yang lebih lanjut. Majlis Tilawah Al-Quran 22 hingga 26 Oktober 2021 yang akan berlangsung pada pukul 9 malam hingga 10:30 malam siaran langsung di TV1 dan juga di saluran OK. Baik, paparan itu tadi mengakhiri pastikan saya edisi Jumaat 22 Oktober 15 Rabiul Awal 14.43 Hijri. Ingat, terus patuhi SOP yang telah digariskan bersama-sama kita mengekang penularan wabak COVID-19. Sehingga kita berjumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum dan salam hormat.